Sekejap. Yo guys, what up? So video kali ni aku nak unboxing satu kasut from A Jordan 1. Nak tahu kasut apa? Jom, check it out. Welcome back to Malaysian Sneaker guys. So macam biasa, nama aku Alif Bilo. And those yang dah subscribe aku punya channel Malaysian Sneakers, aku nak ucapkan ribuan terima kasih. And those yang baru je subscribe ataupun baru je menonton aku punya channel, kalau korang suka untuk aku punya channel Malaysian Sneakers ni, korang boleh klik the like button dekat bawah, klik the subscribe button, dan jangan lupa loceng sekali guys. Alright, so macam aku cakap tadi, aku nak unboxing satu kasut from Air Jordan 1, which is this is a new shoes yang baru release dalam bulan November hari tu. Kira sekarang pun bulan November juga kan, dalam awal tengah bulan macam tu lah dia baru release kan. So this is kind of high OG shoes guys. So kiranya kalau aku nak cakap kat sini, kasut ni pernah dikeluarkan pada tahun 2001 dulu. And then dia ada berkaitan dengan Asia jugalah, Asia punya keluaran jugalah. Dia punya first keluaran tu based on Asian lah, nama Asian tu ada. This is Air Jordan 1 High OG COJP Midnight Navy guys. So this is a Midnight Navy colorway. Kalau macam korang nampak kotak kasut ni kan dah lain. Aku memang suka gila kotak kasut ni. Color dia berbeza macam yang sebelum ni. Kalau sebelum ni kita tahu sinonim dengan AJ1 adalah hitam dengan merah kan. So for this one, for High OG JP Co, dia punya color wise adalah silver. So kotak dia pun colour lain, agak unik. Aku memang suka colourway ni. So it's a bit different lah from Nike. Kalau sini bukan orang boleh nampak, this is dia punya size. This is 7 UK macam biasa. Size 1, aku memang akan cari size 7 UK sahaja. So kali ni aku nak shout out to my cousin Apis, sebab dia sudi bagi pinjam kasut ni. So aku tak beli sebenarnya kasut ni, aku just pinjam je. Sebabnya time keluar itu aku try beli retail, tapi macam biasalah, kalau retail ni asyik aku dapat bad luck je selalunya. Jadi server down je. So macam give up jugalah kan. So tanpa buang masa lagi, aku nak buka dulu kotak kasut ni. Kita nak tengok macam mana kasut ni punya design face to face, one on one macam tu kan. Alright, so jom kita check it out dulu. Buka kotak kasut ni dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, so kat sini kalau korang nampak dia punya paper ni. Okay, so kat paper ni dia ada tulis 2001 dengan 2020. So kenapa 2001? Okay, sebenarnya 2001 ni adalah first keluaran COJP pada untuk AJ1 lah kan, pada 2001. So last time diorang buat menghasilkan design ni pada 2001. So kalau korang boleh tahu yang based on silver punya colorway, dan this one is a midnight punya colorway. Jom kita tengok kasut je dulu. Tada. So aku nak kena jaga kasut ni sebab ni bukan aku punya, ni cousin aku punya. Alright, so aku makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. So guys, this is High OG COJP Midnight Navy. So apa pandangan korang? Kenapa aku tanya terus? So aku memang suka dia punya colorway. So kalau korang boleh nampak kat sini, based on colorway dia is ada Midnight Navy. Dia punya navy colorway ni memang sangat-sangat ngam teruk. Sebab apa aku cakap kenapa sangat-sangat ngam? Sebabnya kalau jenis pakai jeans, korang pakai dengan Midnight Navy ni, color dia memang sangat-sangat naik. Sebabnya kita pun tahu lah kan, kalau macam kita nak pakai High OG ni, kita kena pakai seluar skinny hitam kan. Tapi kalau macam yang ni, aku rasa untuk Mid Navy ni, aku mostly sajakan korang pakai color yang seluar jeans biru cair tu kan. So lagi naik guys. Memang this colorway is quite nice gila. So kat sini dari segi swoosh dia, swoosh ni berwarna silver. So kalau korang nampak kat sini warna silver yang agak striking, agak menarik dia punya colour silver ni. Dan untuk bahagian body ni adalah navy colour. So based on aku cakap kat sini, aku memang suka sangat dia punya colorway. But aku tak tahu lah, kalau aku cukup duit aku akan beli kot kasut ni. Sebab this one is very nice and very neat. And aku rasa dope tu, kasut ni memang nice tu. So dia punya based on wing dia, based on 3D. So it's quite nice lah sebenarnya. Aku tak tahu ya macam mana silver punya, sebab aku tak pernah nampak lagi silver punya kan. But this one is quite nice. Dia punya ni selalunya kita tahu kalau AJ ni bahagian ni dia makan calakan color merah putih je kan.
But this one is quite good, memang quite nice sebab dia based on 3D punya ni material aku rasa. Dari segi material, aku boleh cakap material kat sini adalah skin. Apa yang kita boleh nampak kat sini, this is a soft skin, sangat-sangat lembut dia punya soft skin. Dan kat sini a bit macam ada bit baldu, aku rasa macam baldu sikit lah. Tapi tak sure lah dia skin ke baldu, sebab aku boleh rasa macam a bit macam tashi macam tu lah kan. Aku tak tahu nak cakap apa, macam dia bit dia is not skin sangat. Dia macam aku rasa macam AJ Travis Scott juga dia punya bahagian ni. So, bahagian tapak dia kat sini kalau korang boleh nampak, this is very clean blue navy tu. Bapak tu bro kasut ni serius. So korang boleh nampak kat sini based on tapak kasut dia kan, very nice tu. Colorway dia memang nice sangat-sangat. Aku boleh cakap colour dia memang sangat-sangat lawa based on dia punya tapak kan. Alright, so and then untuk bahagian lidah dia, so bahagian lidah ni kat sini kita boleh nampak is quite tinggi lah sebenarnya bahagian lidah IOG ni kan. So untuk bahagian lidah ni, untuk stitch kat sini untuk Nike Air dia based on stitches, dia jahit lah kan. Korang boleh nampak sini dia based on jahit. Aku suka lagi untuk kasut ni based on dia punya laces. Kenapa aku cakap laces? Sebabnya laces dia based on bulat balik guys. Dia tak adalah petak macam AJ yang lain kan. So dia macam bulat sikit lah kan. So kasut ni yang menampakkan je bag tu macam lama punya version lah. Macam version 2001 aku rasa mungkin tali dia macam ni kan. Aku tak pernah nampak lagi. Aku just tengok-tengok macam tu, dia based on Google untuk 2001 punya version. Bahagian belakang lidah dia guys. So untuk bahagian belakang lidah dia kat sini dia ada tulis 2001-2020. So macam aku cakap tadi lah, kasut ni sinonim dengan dia punya first keluaran pada tahun 2001 dan last kali yang dia baru keluarkan pada 2020. Almost 20 tahun lah. Sebab dia kalau kita kira bound based on date macam 19 tahun tolak apa semua, tapi actually dia around 20 years lah based on that. Ini dia ada bagi extra laces. So extra laces ni berwarna putih dan this is yang macam petak punya. So kalau macam warna biru ni based on yang macam bulat punya version. So yang ni based on yang petak punya version, macam standard punya version lah untuk tali putih. So, dari segi harga yang apa boleh cakap, harga retail dia 659. Tapi harga market value dia sekarang range harga dalam 950 hingga 1,200 ringgit. So kiranya itu adalah range harga resell sekarang lah. Mungkin kalau kasut ni aku tak rasa a bit high, dia macam so-so lah, macam AJ1 punya standard harga lah kan. It's not lah very high macam dark mocha aku rasa orang dah expecting dalam 1,800, 1,600 macam tu lah. So tapi yang this one COJP ni kita tahu harga dia not so high. Dia sama macam COJP yang silver, it's not so high. But yeah, the price is quite reasonable lah. Aku boleh cakap harga dia agak reasonable dan mampu bilik. Kalau korang boleh dapat below than 1,000 is a steal guys. Memang harga dia agak steal lah sebenarnya. Untuk bahagian insole dia, so kalau korang nampak kat sini bahagian insole dia ada tulis COJP. So this is by dia punya insole. Dan aku boleh cakap kasut ni is quite clean lah, clean, nice gila. And then untuk dalam ni, so dia punya kain ni memang sedap memang sedap. Dia macam nak cakap macam kasut apa lah, sebab dia macam very soft lah, sedap. So kalau korang pakai ni macam a bit selesa untuk kasut ni, aku boleh recommend by dia punya keselesaan ni sebenarnya. Untuk bahagian midsole dia macam biasa guys. So midsole dia still warna putih apa semua, but dia punya jahitan is quite clean lah kan. Orang boleh nampak sini clean, memang clean sangat-sangat. Dan aku memang tertarik gila dengan kasut ni. Aku rasa aku beli juga ni. Aku memang recommend korang untuk kasut ni based on dia punya colourway and dia punya price pun not so bad. Aku boleh cakap not so bad tau, sebabnya ada kasut yang AJ1 lagi mahal daripada kasut. Aku boleh suggestkan untuk korang nak cari kasut ni yang harga very agak-agak reasonable. So korang boleh pergi dekat IG store based on sneakerhead. Dan tak pun siapa-siapa yang those yang pemilik IG store yang ada tengok video ni, korang boleh komen dekat bawah, sharekan korang punya link. At least siapa-siapa yang nak beli ni, diorang boleh like korang punya page ke ataupun subscribe korang punya IG ke, follow ke kan. So at least diorang boleh dapat harga yang berpatutan untuk kasut-kasut high OG macam ni guys. Ni yang aku boleh cakap, kasut ni lagi lawa daripada silver guys. So aku tak tahu kalau korang suka silver punya colourway, tapi bagi aku midnight colourway ni is more to myself lah.
Memang aku lagi suka colour midnight ni daripada yang silver. Silver tu a bit nice, agak nice sebabnya dia still gunakan metallic colourway untuk swoosh ni kan. Cumanya beza dia kat atas ni silver, dekat bawah ni tengah-tengah pun silver juga kan. But this one is look like so very dope tu. Memang dope sangat tu. Memang dia punya ni is not cope. Kalau cope tu aku boleh cakap lah kan. But this is very dope punya colourway dan harga pun very reasonable. Dan macam biasa guys, so kalau korang suka untuk video aku kali ni, please klik like, share, komen apa semua. Dan kalau based on IG store, kalau aku nak try collaborate dengan siapa-siapa punya IG store untuk korang yang buat as consignment ke kan. Sebab aku nak try cari kasut-kasut untuk aku buat review. Sama je, aku takkan pakai apa semua, aku dah buat review. Settle review, aku akan return balik pada korang. So kalau korang boleh tolong aku, korang boleh komen kat bawah, aku akan try contact dengan korang. So before I check out, macam biasa, keep being hype with your sneakers. Jangan nak macam-macam. Bye-bye.